Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and good afternoon. Bersama saya sekali lagi Muhammad Ashraf bin Azmi. Hari ke-7 Movement Control Order. Dan hari ini saya akan lecture, insyaAllah membuat lecture on law of hire purchase. So kalau belum tengok video sebelum ni, saya ada buat video on sale of goods, right? Law of sale of goods, dan ini adalah law of hire purchase. InsyaAllah this will be my last video on so-called online lecture, alright, for the subject of business law. Dan saya masih lagi menggunakan buku yang sama, business law, yang ditulis oleh Muhammad Syarif Ibrahim, Azlina Muhammad Hussein and Ani Farida Omar. So thank you so much for the manual yang membenarkan saya boleh hari ini untuk melakukan video ini. Dan saya harap pada siapa yang baru menonton video ini, this video is actually meant for the non-law student who's taking a business law as their subject, one of their subject. But untuk orang awam juga boleh dengar, because ni still ilmu untuk digunakan oleh siapa-siapa je. Dan bagi law student pun boleh juga dengar, tetapi as I mentioned in my previous videos, law student requires much more details, explanation and examples such as from the case law dan sebagainya. So you really have to read carefully, because when I teach non-law student and I do lecture for non-law student, that means dia punya detail tu tak sedetail macam bila I studied law my own, right? When I read law at law school, alright. Okay. I think I never introduced myself, right? Really. So I hold a Bachelor of Law degree from University of Technology Mara, and then I also hold a Master of Law in legal aspect of marine affairs, and also holds a postgraduate diploma for Sharia and Practice from UiTM also, and now currently I'm doing my PhD, insyaAllah. Hopefully I finish it at Universiti Kebangsaan Malaysia. Alright, so before we start, macam biasa, shall we start our session with Al-Fatihah? Alright, so the medium of instruction, right, when I read law in law school back then, it's always English, right? It's always English in UiTM. But however, I am of the opinion that the purpose of we teach or share our knowledge is so that our knowledge boleh digunakan ataupun difahami oleh orang yang kita share tu. So for the purpose of this lecture, right, I'm going to speak in English and also in bahasa, right? Because I takut kalau apalah gunanya if I speak it fully in English, but the number of people ataupun the audience that I am intended untuk sampai ke ilmu ni actually tak dapat pun the knowledge that I'm going to explain ataupun share hari ni, because to me personally, I am personally of the opinion that lebih ramai orang tahu ilmu tu lebih bagus, because bila dia tahu dan dia boleh gunakan. Kalau you sibuk nak bercakap bahasa Inggeris tetapi the student don't get the knowledge, then akan ada loss kat situ. That is such a big loss, a huge loss, kerugian besar untuk kita, negara kita, dan juga kepada kita punya students lah. Jadi sebab itulah saya cuba sebaik mungkin untuk sampaikan dalam bahasa yang mudah untuk difahami oleh semua penonton yang menonton di luar sana. Okay, so law of hire purchase ataupun dalam bahasa Melayu adalah sewa beli, sewa beli. Alright. So we have
studied. So we have studied before this. I've made video on law of contracts and law of agency, and before this is law of sale of goods, and this is the last video, inshallah. It will be on hire purchase. So law of contract ada Contracts Act, alright, the Contracts Act. Right, sale of law of agency tak ada because they share the same act. Alright, sale of goods ada Sale of Goods Act, dan hire purchase ada Hire Purchase Act. And at this moment, I would like to also thank the owner of this act, which is Cik ataupun my good friend Fasih Habibti Muhammad Syarif. This actually been given by Atikah Zainal, who's in AGCs right now, and Cik is at legal officer at Public Bank, who is working while all of us staying at home during this movement control order. I hope diorang semua berada dalam keadaan baik je. Thank you so much. I hope the benefit dan juga pahala yang diperolehi daripada me sharing this knowledge dapat juga kepada you guys yang telah membekalkan ataupun bagi this to me. Alright, so let's take a look at the hire purchase. So business law, this subject comprises of everything yang related to business. So salah satunya adalah kenapa law of hire purchase dimasukkan dalam syllabus business law adalah bila you buat business, right, you tak boleh lari daripada company akan beli kereta, akan beli van dan sebagainya. So this is where business this is where hire purchase comes into picture, iaitu hire purchase kita akan tengok apa barang-barang yang akan digovern ataupun diselia oleh Hire Purchase Act. Alright, so okay, so apa beza nanti kita akan tengok apa beza, supaya you tak confuse apa beza sale of goods tadi dengan hire purchase ni. Alright, so hire purchase agreement refers to a transaction where a person acquires the goods and pays them off by installments. So while the title remains with the owner despite possession being to the hirer. Alright, so sekarang ada perkataan hirer, ada perkataan owner. So nanti I takut you confused. So introduction, kalau kita tengok dulu apa pihak-pihak yang ada supaya you tak confused along the way of this chapter. Alright, so kalau dalam agency ada principal. Okay, kita recap. Tengok, you ingat tak? Ada siapa? First kita ada principal, kita ada agent, and then kita ada third party. Alright, dalam sale of goods pula kita ada seller and buyer. Okay, semua dapat? Ingat lagi? Alright, so dalam hire purchase kita akan ada usually the financier ataupun institusi kewangan. Okay, so satu kita ada institusi kewangan. Kita ada owner, kita ada hirer, and kita ada dealer. So kita ada owner, kita ada hirer, and kita ada dealer. Tiga orang. So siapa yang usually jadi owner? So owner usually adalah financial institution. Hirer ni siapa? Selalu kita cakap kalau kita beli kereta, tu kereta kita lah tu, right? Tapi sebenarnya kita bukan owner walaupun kita kata tu kereta kita, sebab actually siapa owner dia? Bank, betul tak? That's why lah kat sini I cakap tadi, owner dia adalah financial institution. Usually, bank lah usually. So you sebenarnya tak dinamakan owner dalam law, you tak dikenali sebagai owner, you dikenali sebagai hirer, iaitu orang yang menyewa. Orang yang menyewa. Dan kita ada dealer. Dealer ni adalah orang tengah lah. Usually contoh paling basic bila hire purchase ni diguna adalah bila you nak beli kereta. I mention tadi, right? Contohnya you nak beli kereta Kia, right? So akan ada dealer Kia. So dealer Kia. Okay, ni dealer Kia. So of course harga kereta tu contoh RM150,000. You sebagai orang biasa, kita ni orang mahain tak ada, ataupun kita tak nak bayar cash. Kalau tak nanti kan kena kejangan LHDN pula kan, kena kejangan dengan LHDN, lembaga hasil, right? Custom bukan. Always confused. Alright. So usually kita akan bayar cash untuk
harga kereta RM150,000 tu contohnya. So siapa yang akan bayar dekat Kia untuk dapatkan kereta supaya you boleh guna kereta ni, you sebagai hire boleh guna kereta ni. So financial institution akan bayar, iaitu dengan cara membeli kereta tu daripada Kia, ni Kia contohnya, right, melalui dealer, because of course bukan Kia yang turun padang, Kia tu mestilah melalui dealer. So dealer ni lah yang akan settlekan all the borang, suruh hire sign, iaitu you contohnya, and then suruh siapa nama ni, bank sign, the financial institution sign, dan kemudian once bank dah bayar, then ownership of the car contohnya, iaitu pemilikan terhadap kereta tersebut, hak milik, bukan pemilikan, hak milik adalah possession, hak milik, ownership akan dapat kepada the bank tadi. Alright, so the bank kemudian akan like seolah-olah menyewa, letting the goods to you. So you bayar dekat bank setiap bulan sampailah habis, barulah bank akan releasekan the ownership tu kepada you, barulah you jadi owner. So kat sini you boleh nampak perbezaan antara sale of goods dengan hire purchase adalah, hire purchase ni dia mesti pembelian tu melalui installment, dan you hanya dapat ownership je, you hanya dapat possession je, iaitu you dapat pegang je, milikan sahaja, you tak dapat ownership. Tetapi berbeza dengan sale of goods, kalau tadi you tengok sale of goods concerns tentang property of goods, iaitu ownership, iaitu bila you buat je agreement, ownership terus transfer. So kalau dalam keadaan macam tu, itu adalah soga. Tapi kalau dia adalah pembelian secara installment, yang mana you akan dapat possession, iaitu milikan, tetapi hak milik ataupun ownership masih lagi berada kepada owner, dan itu adalah hire purchase. So itu cara you nak bezakan. I hope you can get it right, because this is the basic thing sebelum you go further in depth about hire purchase. Kalau you fail to understand how the mechanism, how the hire purchase works, I takut nanti it will be problem for you to understand when I explaining the rest of it. Alright? Okay. So, next kita tengok the definition. So, hire purchase is being defined as, this is under section 2, subsection 1. As I mentioned, section 2 in any of the act usually is a definition section ataupun interpretation section. So, hire purchase agreement has been defined sebagai dua, letting of goods with option to purchase, iaitu menyewakan barang dengan option pilihan, option to purchase. Ya Allah, pakai pekat rupanya. Okay, please ignore that one. Kaki lenguh, sorry. Saya marah. Okay, so yang pertama adalah letting of goods with option to purchase. So itu adalah di bawah definisi hire purchase. Dan kedua adalah an agreement for the purchase of good by installment, iaitu pembelian barang, agreement to purchase of good melalui installment. Okay, so dua kategori ni dia adalah hire purchase. Alright, so kalau dia adalah yang mana tadi saya cakap, yang itu adalah soga, iaitu you tengok dekat page 115 ni, dia kata apa kat second limb tu, this exclude transaction where property in the goods passes at the time of the agreement or upon or at any time before delivery. So kalau dalam keadaan macam bila you buat contract, property of good ataupun ownership dah pas, that means itu adalah soga, bukan hire purchase. Because hire purchase, apa dia punya kriteria tadi, you hanya dapat possession, owner masih lagi memegang ownership. Alright, bank masih lagi memegang ownership, dan you hanya akan dapat ownership tersebut apabila you habis bayar semua installment. Alright, apa lagi? Okay, so please read Credit Corporation and also Traktor Malaysia, Berhad dan Kumpulan Pembinaan Malaysia Sdn Berhad. Alright, tadi I dah explain who are the parties. Okay, so what is the price? So what is the price? So
It is the total sum payable by the hirer under a hire purchase agreement in order to complete the hire purchase of goods to which the agreement relates. So dia harga dalam law of hire purchase ni, price includes deposit, monthly installments and monthly interest. So semua tu dia akan jadi keseluruhan harga lah. So contohnya, of course, bila kita beli menggunakan bank, right, beli kereta menggunakan bank, kita beli kereta tu 150,000, kita tak akan bayar selepas 9 tahun 150,000, right? Dia mesti lebih macam 10,000 ataupun 20,000 usually, ataupun lebih. Okay, so itu semua termasuk dalam jumlah yang dikenali sebagai price. Dia bukannya harga jual tu saja, no, because loan dia akan extra lagi. Alright, so tadi kita tengok, masa kita tengok sale of goods, kita tengok apa barang-barang yang di-govern by sale of goods. Now, let's take a look. What are the kind of goods that can be hire purchase under the Hire Purchase Act? So, there are two categories of goods which have been specified in the first schedule of the Hire Purchase Act. So, first schedule tu adalah apa? Jadual pertama. So, kalau you tengok Hire Purchase Act, so macam saya cakap tadi, dia boleh didapati di website Jabatan Peguam Negara ataupun Attorney General Chambers. So, kat belakang sekali, you akan nampak dia punya schedule. Schedule ni adalah jadual lah sebenarnya. Right? This is first schedule. First schedule. Nampak tak? Okay, first schedule. So, so dia adalah supplementary kepada akta yang kita sedang refer ni. So, dia dibahagikan di dalam first schedule ni dibahagikan kepada satu, consumer goods, dan yang kedua adalah motor vehicles. So, kalau you beli barang tu adalah consumer goods ataupun you beli barang tu motor vehicles, then dia boleh di-govern by the Hire Purchase Act. So, Section 2 define consumer goods as goods purchased for personal, family or household purposes. Iaitu untuk you personal use, untuk guna kat rumah. Kalau you guna untuk business, adakah dia personal lagi? Tidak. Itu mungkin akan jadi di bawah sale of goods. And then motor vehicles ataupun kontrak biasa lah. Kalau dia tak pergi kat sale of goods, dia pergi kontrak biasa. Okay. Yang kedua punya kategori barang adalah motor vehicles. So this includes in carriages, motorcycle, motorcar, including taxi. Ni semua kenderaan. Mostly including buses and stage buses. Alright. So then, okay, how about the goods which are outside the scope of HPA? Alright, hire purchase. So ada dua je kategori. What about kalau you punya barang tu di luar scope ini? Boleh tak you nak juga guna hire purchase? Because as I mentioned, macam sale of goods tadi, bila kita ada specific act, usually akan ada macam a special procedure atau advantages yang diberikan kepada you, protection that the law gives to you. So that's why kadang-kadang orang still nak that agreement being governed by the Hire Purchase Act. So boleh ke tidak if your items ataupun your goods are not actually in coverage under the first schedule of the Hire Purchase Act? The answer is yes, and you can see this in the case of Kesang Leasing Stamp. Please read that case. But apa yang penting adalah, yes, boleh, ada syarat, provided that both parties consented to be bound by the Hire Purchase Act. Kalau tidak, then the rule is no, because dia tak termasuk in the coverage under the first schedule of the Hire Purchase Act. Okay, faham sampai situ? Alright, so let's take a look at the, tu habis untuk basically introduction lah. Now, next subsection, subtopic adalah the formation of hire purchase. Macam mana nak buat hire purchase. Ni ada list lah, basically ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau keluar final exam, dia tanya what are the step ataupun the formation, how to form the hire purchase agreement. Kena letak semua ke sir? You rasa? Yes, kena letak semua. Alright, so ni semua section. Okay, so failure to comply with
any of these 8 procedure, so dia tak sama. Ada yang menyebabkan dia jadi void, the whole agreement jadi void, dan ada juga yang menyebabkan dia jadi unenforceable. So apa beza void dengan unenforceable? Kalau dia void, terbatal, pun tak boleh enforce juga, right? Tapi bezanya adalah kalau void dia memang terbatal, kalau unenforceable dia tak boleh nak dikuatkuasakan di sisi undang-undang. Tetapi dia masih lagi belum terbatal. That means you ada peluang untuk kuatkuasakan dia. So contohnya dalam keadaan-keadaan yang mana dia ada irregularity, that means berlakunya ketidakpatuhan untuk certain prosedur yang minor, contohnya macam stamping ke, itu akan menyebabkan the agreement jadi unenforceable. That means contohnya ada syarat yang you kena pergi stamp agreement tu dekat lembaga hasil, contoh, bagi contoh, dan you tak buat. So dia tak menyebabkan the whole contract jadi terbatal, dia hanya menyebabkan the whole contract jadi contohnya macam unenforceable. So all these technical things, right, you boleh remedy dia ataupun you boleh rectify dia by pergi je lah betulkan. Once you betulkan, that's it. Dia jadi valid balik semula, dia jadi sah balik semula. Okay, so let's take a look. Ada 8 as I mentioned, so let's take a look one by one. So section 4 of Hire Purchase Act, this is the duty to give notice of the second schedule before entering the hire purchase agreement. Alright, so tadi kita tengok first schedule. First schedule adalah the list of items or goods that which is being governed ataupun covered under the Hire Purchase Act. So this is second schedule, right? So kalau nak tengok second schedule ni second schedule. Alright. So tu second schedule. So second schedule ni basically apa? Summary of your financial obligation under the proposed hire purchase agreement. So ni baru summary of the proposed hire purchase agreement. Maksudnya ni belum jadi kontrak lagi. Ni baru untuk macam you tengok macam, oh okay, ni basically apa yang aku akan kena bayar nanti dalam masa sebulan, tahun. Contohnya. Alright. So, before a hire purchase is legally formed, sebelum dibuat, the owner or the dealer, dealer ni akan always bertindak bagi pihak owner lah, because owner bank akan datang sendiri. So, of course, dealer ni akan ambil all the necessary surat loan, borang loan bank dan sebagainya. So dia akan bertindak bagi pihak owner, yang mana the law requires, section 4 requires that the owner or the dealer mesti okay. Dalam law, right, bila dia guna perkataan must ataupun shall, shall tu adalah must, nama lain untuk must, that means dia mesti, kalau tak buat, then dia jadi fatal, iaitu memang tak boleh. Alright, so must serve the intending hirer a pre-contractual written information. Okay, kenapa dia panggil intending hirer? Because I mentioned tadi, ni belum lagi jadi hirer. You belum lagi jadi hirer sebab you belum sign agreement lagi. Ni hanyalah macam pre-document saja sebelum adanya contract. So ada summary dulu. That's why nama jadual ni, kalau tengok dia punya title tu, summary of your financial obligation. That's why dia summary sahaja. That's why kat sini dia kata a pre-contractual written information. Inilah dia, pre-contractual written information. The notice must be signed by the owner or the dealer as prescribed by section 4 subsection 1. Meanwhile, section 4 subsection 2 further provides that the intending hirer must acknowledge receipt of the notice by signing the notice. So bukan setakat you kena serahkan, tetapi intending hirer juga must acknowledge bahawa dia telah terima this second schedule notice. So the purpose of this notice basically adalah untuk inform you sebagai future buyer ataupun intending hirer, right? What are your financial obligations going to be for the next 9 years, for example. So tak adalah nanti you terkejut macam, kenapa kena bayar sampai macam ni sebulan? Sebab padahal you dah dapat dah this notice. Alright, so tu the rationale behind it. Alright, so apa jadi kalau you tak buat? So the effect would be failure to serve such notice would result to a void agreement. Very severe. Walaupun this is just maybe one piece of paper punya borang je, tapi kalau you tak serahkan, sorry, the law will not protect you. It's void. Contract itu void. Okay, please read Afin Credit Sinamberhan. Okay, number 2 adalah section 4A, iaitu written agreement. So, according to section 4A subsection 1, the hire purchase agreement shall be made in writing. Okay, you still remember I cakap dalam law of contract hari tu?
Agreement boleh dibuat selama orally ataupun in writing, right? But dalam keadaan tertentu, masa kita tengok elemen on formality, elemen number 7, hire purchase agreement adalah salah satu agreement yang mana dia perlu, kontrak ini perlu dibuat secara bertulis dan tak boleh by way of oral. So at the end of the day, walaupun cakap ni adalah contract, that's why I cakap ni adalah contract hire purchase, right? Tapi ini adalah special because the law specifically suruh kita buat in writing. That means you kena buat in writing. Kalau tidak, you boleh je buat contract macam biasa, sama ada oral ataupun in writing. Okay, apa lagi? Section 45, subsection 1 further stipulate that the hire purchase agreement is deemed not to be in writing if the handwriting is not clear. Alright, so kalau you tak handwriting, kalau bertulis tu tak clear dan tak nak baca, not legible, then itu dikira sebagai bukan dalam bentuk bertulis. Dan juga if it is printed in type of a size smaller than 10 points time. So kalau bertulis, tulis buruk tak boleh. Kalau you print bawah daripada size 10 pun tak boleh, dia tak akan diconsider sebagai in writing because syarat dia tadi must be in writing. Ataupun C, it is not printed in black. So kalau you print guna colour lain, tak boleh, you kena print in black. In addition, section 4A subsection 1A states that the hire purchase agreement shall be either in national language or English language. Boleh tak guna bahasa lain? Kita kan ada pelbagai kaum, multiracial, Cina, India. Boleh tak? I'm so sorry, yes, we have a diverse culture here in Malaysia, but for the purpose of the law here on hire purchase, no, the ACTA, the Act only allows for national language or English language, iaitu bahasa Malaysia ataupun English language. Okay, sama juga dia akan jadi void kalau you tak buat efeknya, dan the owner will be guilty of an offence. Akan ada offence. Alright, kalau you perasan kenapa tiba-tiba ada huruf A pula ni, right? Okay, ni I bagi sedikit ilmu tambahan. Section ACTA, contohnya macam ni, Hire Purchase Act 1967, quite an old act lah, lama, tahun 67. So pada mula-mula dibuat, usually parlimen akan buat dia 1 sampai berapa. Contohnya kalau ni ada 1 sampai 58. So tiba-tiba, you know, as time goes by, the law develop, our society also develop, keadaan kita berubah, so ada benda yang kena tambah. So tiba-tiba dalam kes ni adalah section 4. Okay, kita ada section 4, kita ada section 5, tapi ada benda kita nak cakap pasal section 4 ni, takkan nak letak 59 yang tak ada kena mengena, which is dah jauh dah. So since memandangkan perkara tentang written agreement ni berkaitan dengan section 4 tadi pasal duty to give notice tu, iaitu tentang formation, iaitu macam mana kita nak buat agreement ni. So sebab itulah dia jadi 4A. Alright, tu yang jadi 4A, 4B. Tengoklah kalau dia rasa yang nak tambah tu masa tu berkaitan dengan section 12, dan dia jadi 12A, 12B, 12C. Alright, so itulah sebabnya. So you jangan confuse macam kenapa tiba-tiba ada 4A ni. Don't worry, itu just number lah. I bagi tahu for your information je lah. Dia takkan tanyalah like exam, don't worry. Alright, dan yang ketiga adalah signature of parties. So this is being provided under section 4B subsection 1, where it states that a hire purchase agreement must be signed by or on behalf of all parties to the agreement. So you sendiri kena sign, ataupun you boleh juga sign on behalf. And when we're talking about on behalf, bukannya simple-simple, pergilah sign on behalf, tak boleh. Siapa yang nak signkan on behalf, dia mestilah ada authorization letter sebagai proof lah, sebagai bukti bahawa yes, dia memang ada kuasa yang telah diberi oleh seorang yang sepatutnya tanda tangan tersebut. So, contohnya macam kalau I sepatutnya kena tanda tangan, I tak boleh, I suruh my mum contohnya, dan macam saya Muhammad Ashraf bin Azmi dengan ini memberikan kuasa kepada siapa nama my mum kan, untuk menandatangani perjanjian ini contohnya. So itu contoh authorization letter lah basically. Dan section 4B subsection 2 specifies that
A hirer must sign the document only if it has been duly completed. Alright, so you sebagai hirer sepatutnya hanya sign dokumen tersebut apabila dia telah pun lengkap diisi. Well, guilty as charged lah kot, because this is theory, right? But in practical, even masa I beli kereta dulu, I think I sign borang tu pun masih dia tak penuh lagi kot. Because you know, kita tak ada masa time tu, macam nak datang banyak kali, you know. So sepatutnya tak boleh sepatutnya dealer ataupun owner tak boleh suruh kita sign borang yang kosong. Tapi ya, dia macam ni lah Alhamdulillah so far dia tak ada masalah. Okay, semua okay je. But later kalau lah something went wrong somewhere, right? Time tu lah kita akan dispute macam-macam. Oh, hari tu I sign borang kosong, hari tu, you know. So insyaAllah tak ada apa kot. Kereta pun habis bayar. So insyaAllah kita doa yang baik-baik. Okay, so itu adalah section 4B Dan failure, apa efeknya? Sama juga, void dan the owner or dealer will be guilty of an offence if fail to comply with the requirements. Nombor 4 adalah on contents. Okay, apa yang perlu ada dalam hire purchase agreement tadi So, in order to form an enforceable valid hire purchase agreement, section 4C subsection 1 provides that it must contain the following information. So, yang pertama adalah the date, tarikh bila hiring tu bermula. Nombor 2 adalah number of installment, berapa banyak installment. Nombor 3, banyak pula kan. Nombor 3 adalah the amount of each installment, okay, berapa banyak kena bayar kat mana dan kepada siapa nak kena bayar, maksudnya bank mana nak kena bayar. Nombor 4 adalah a description of the goods sufficient to identify. So kena identify sikit apa barang yang kita beli tu. Kereta Proton X70 warna merah, berapa nombor CC, KC, semua nombor macam itulah. Dan the address where the goods are kept. Alright, so alamat kat mana kereta tersebut akan mostly akan disimpan contohnya usually alamat rumah lah. Okay, nanti kita akan tengok kenapa pentingnya address ni dekat the later part nanti Alright, so apa efek dia? Non-compliance akan menyebabkan jadi void juga dan the owner will be guilty of an offence. So itu requirement nombor 4. Requirement nombor 5 adalah separate agreement, iaitu di bawah section 4D subsection 1. It prescribes that a separate hire purchase agreement if there is more than one of the items. So kalau ataupun goods so kalau you pergi beli kereta Proton, right, 2 kereta Proton, satu Perdana, satu X70 contohnya, it doesn't matter walaupun you beli tu you know, satu untuk isteri pertama, satu untuk isteri kedua, right? Boleh tak nak buat dalam satu je agreement? Tak boleh, alright? So kena ada 2 agreement berbeza so kecuali lah kalau you beli macam household item barang-barang rumah macam set meja makan, you know, ada meja dan ada kerusi. Perlu kena asing-asingkan setiap kerusi itu. Itu tak perlu lah, because dia dipanggil sebagai item yang complementary each other ataupun yang dijual secara as a set, being sold as a set. Itu tak apa. Tapi kalau memang item yang berbeza dan kena ada, kalau beli 3 kereta, 3 lah. Kalau beli 4, 4 lah. Alright? Okay. Effect sama juga, dia akan jadi void and the owner will be guilty of an offence. Penat lah ulang-ulang benda sama kan. Alright, so nombor 5, ada 8 tadi, right? So nombor 6, service of document. So service ni kita akan panggil perkhidmatan, right? So kalau you direct translate memang akan jadi perkhidmatan. But as I mentioned, in law, it is very not advisable untuk you direct translate everything. Yes, most of the thing you boleh direct translate, but that's why I cakap most of the thing, not all of the things. But some of the things, dia ada maksud dia sendiri, dia ada maksud lain. So if you direct translate dia dan salah faham dia, nanti you would get it wrong lah, basically. So service of document kat sini bermaksud penghantaran dokumen, service. So, an owner is under obligation to serve the hirer and the guarantor sekiranya ada a copy of the hire purchase agreement within 21 days after it is
made. This is being provided under section 5 of Hire Purchase Act. So selepas Hire Purchase Agreement itu telah ditandatangani dan dibuat, dalam masa 21 hari owner mesti serahkan satu salinan kepada hirer dan juga guarantor. Kalau adalah kalau you ada guarantor, dan guarantor pun akan dapat satu salinan. Kalau tidak, it's just you je. Apa jadi efek? The owner, efeknya, kalau tadi semua void, kali ni yang keenam ni adalah it will render the agreement unenforceable. So macam nak bagi enforceable balik semula? Ni adalah irregularity ataupun kecacatan sahaja, right? So dalam ketidakpatuhan saja, non-compliance. So bila ada non-compliance macam ni, yang tak major sangat, that means caranya adalah you serahkan je lah. You serahkan je lah dokumen tersebut kepada hirer dan dia jadi enforceable balik semula. Okay? So itu nombor 6. Nombor 7, ada 8, right? Nombor 7, Section 30A dan Section 31, booking fees and deposit. So, in pursuant to Section 30A subsection 1, an owner or his dealer shall collect or accept a booking fee only after a hirer completes a form set out in Part 2 of the Schedule 2. So, booking fee hanya boleh di-accept, Section 30A subsection 1 cakap, sekiranya hirer telah pun melengkapkan borang di dalam bahagian 2 second schedule. So, kita tengok second schedule tadi, ni adalah part 2. So, part 2 iaitu consent of prospective owner. This, so, yeah, alright. Itu adalah part 2. Okay. Meanwhile, Section 30A Section 2 elaborates that the booking fee shall not exceed 1% of the cash price of the goods. So, contoh kalau harga X70 adalah 100,000, right? So, booking fee tak boleh lebih daripada, okay, 1% of 100,000 adalah 10% adalah 1,000. So, no. 100,000, 10% adalah 10,000. 1% adalah 1,000. Nampak? Law dengan nombor dia memang tak best friend lah. Kita memang tak kawan baik. Alright. So 1% that means dia tak boleh lebih, not exceed 1% of the cash price. So kalau cash price dia harga 100,000, booking fees yang boleh diambil hanyalah tidak melebihi RM1,000. So tu kalau harga kereta tu 100,000. Alright, so tu kalau harga kereta tu 100,000 lah. So kalau dia lebih ataupun kurang daripada tu, then you kira accordingly lah. Alright, so and then kita ada section 31 subsection 1 pula. This one it states that the minimum amount of deposit must be not less than 1/10 of the cash price of the goods. So kalau tadi untuk booking fees, ni untuk deposit pula. So kalau harga kereta 100,000, dia tak boleh kurang daripada 1/10 daripada harga cash. So 1/10 sama dengan 10% lah, right? So 10% daripada 100,000 adalah 10,000. So that means dia tak boleh kurang daripada 10,000. Okay, dan yang terakhir nombor 8 adalah alteration. So alteration ni bukannya you alter baju kurung, alter seluar jeans, bukan. So ni alter ataupun perubahan yang dibuat kepada agreement tersebut, agreement hire purchase tu. So based on section 39, any addition ataupun alteration yang dibuat will not have a valid effect unless the hirer acknowledge perubahan tersebut. So macam biasalah kadang-kadang kalau YouTube nak tambah agreement, certain terms you nak tambah dekat agreement tu, right? So that would not have any effect on the hirer kecuali hirer macam bersetuju, dan macam nak tunjukkan hirer bersetuju, dia pun macam acknowledge kat tepi tu yang bahawa menunjukkan dia bersetuju dengan pindaan ataupun perubahan tersebut. Okay, Alhamdulillah. So we finish on the formation ataupun how to form the hire purchase agreement lah. So tu 8 benda yang you kena ingat ataupun tahu. Alright, so page 120 iaitu warranty and condition. So tadi kita dah tengok dalam sale of goods, law of sale of goods ada warranty and condition, right? Hire purchase tadi ada ke? I tak ingat lah hire purchase tadi ada ke tak. Alright. So
Rasa macam ada tak, macam nampak macam banyak kali je. Ya, warranty and condition. Okay, so sama juga under hire purchase agreement pun dia ada implied warranty dan juga implied condition so apa lagi. So kalau dia warranty masih lagi sama macam I explain dekat Soga atau hire purchase, dia adalah terms yang less important. Tapi kalau dia adalah condition, that means dia adalah terms yang sangat penting, yang mana the breach would entitle you sebagai innocent party contohnya to treat the contract as has been repudiated. Okay. So, implied warranty yang ada iaitu di bawah section 7 subsection 1A. Ni masih lagi sama, itu quiet possession. Quiet possession explanation dia sama je. Kalau you faham dekat Soga, you faham dekat hire purchase, sama. You insyaAllah, alhamdulillah you akan faham. You akan faham. Okay, so itu adalah implied condition as for quiet possession. Okay, next adalah implied warranty for quiet possession. Next adalah implied warranty juga, ada dua je, quiet possession and sama macam Soga tadi, iaitu the goods shall free from any encumbrances. Iaitu tak boleh ada bebanan ataupun charge ataupun gadaian kepada third party yang tiba-tiba datang dan kacau you untuk guna. Okay, so itu adalah implied warranty. Next kita tengok implied condition pun sama, iaitu tentang title section 7 subsection 1B. The owner must have the right to sell the goods at the time the property is passed. Iaitu owner mesti ada hak milik terhadap barang tersebut pada masa title tersebut di pass. Kalau tidak, dia adalah breach of implied condition. You boleh sue for breach of implied condition and to terminate the contract. Section 7 subsection 2 provides that the goods must be of merchantable quality. Sama macam you tengok sebelum ni dekat Soga, ada merchantable quality. Dan lagi satu yang if you still remember merchantable quality datang sekali dengan apa fit for its purpose. Yes, this will be provided under section 7 subsection 3. Alright. However, the implied condition does not apply to dua keadaan where the hirer has examined the goods, iaitu you dah check barang tu, so tak adalah sama macam kita tengok sebelum-sebelum ni untuk Soga. So kalau you dah check, then usually kita tak akan salahkan, you tak boleh nak salahkan owner ataupun dealer tadi. Dan juga dia tak terpakai untuk the goods which are second hand. So second hand goods macam kereta second hand, peti ais second hand, microwave second hand, dia tak ada all this because dia adalah barang lama. So kita tak akan bagi this condition yang bagus atau protection yang macam ni kepada second hand goods. Alright, so tadi I cakap pasal second hand goods. So second hand motor vehicle. Section berapa yang bercakap tentang second hand tak terpakai tu? It is actually section 4G subsection 1. So itu adalah section 4G subsection 1 dan juga section 4G subsection 2 adalah yang bercakap tentang second hand motor vehicles. Yang mana you kena declare kalau motor vehicle tu actually dah ada any defect dan explain supaya the intending buyer tu tahu actually motor tu dah motor vehicle sudah ada certain rosak dan sebagainya. Tapi this is teori lah. Kau ingat owner kedai second hand tu nak tulis lah apa yang rosak, pernah banjir ke apa benda ke sebagainya ke? Tidaklah kot. Semuanya bila you tengok iklan tu, kalau kat mudah tu perfect, ready, just bayar dan pandu sahaja, tak perlu. Sekali bila kau bawa nak kena pergi bengkel repair. So I boleh cakap macam ni lah. In teori itu yang you kena ikut tak. So maksudnya kalau you tanya oh sir, that means I ada hak lah. Do I have the rights kalau dia tak listkan apa problem, any defect dengan motor vehicle tersebut, and then suddenly bila I beli ada defect, boleh tak I nak sue? Yes, you boleh sue because this is the rights given by you under the law.
Okey. Apa lagi? Alright. Next, let's take a look at another subtopic, iaitu rights and duties of hirer. So, you sebagai hirer, right? Ni adalah subtopik yang second last. Oh, dah nak habis dah. Alright. Okay, let's just finish this inshaAllah. So, apa hak dan juga tanggungjawab you sebagai hirers? So, basically, the Hire Purchase Act, kan saya cakap kena bila ada specific act ni, dia macam special sikit, macam Semoga tadi, yang mana you diberikan sedikit perlindungan ataupun hak yang lebih lah kepada daripada akta kepada you sebagai hirer. So ni lah yang diberi oleh Hire Purchase Act. So there are 7 statutory rights given under the Hire Purchase. Kenapa nama dia statutory right dan bukannya right saja? Why is it being called as statutory rights? Statutory, daripada the root word adalah statute, that means you dapat rights daripada akta ataupun pertukaran undang-undang sendiri. That's why kita panggil dia sebagai statutory rights. So, yang pertama hak you adalah Section 9, iaitu right to a copy of statement relating to his financial position. So, you mempunyai hak untuk mendapatkan salinan financial statement you. Maksudnya, apa contoh-contoh detail you boleh dapat daripada bank tu atau financial institution tersebut, iaitu the amount paid, berapa banyak yang you dah bayar, the amount due to the owner but remains unpaid, berapa banyak yang berbaki tetapi belum dibayar, the amount that is become payable under the agreement, berapa pula jumlah yang dah perlu dibayar, because you know sometimes okay, apa maksud perlu dibayar? It becomes payable, that means kalau you kena bayar setiap 1 hari bulan dan you tak bayar, time tu dah start running kan, interest kan, itu adalah amount payable tu. Sebab selagi tak sampai itu sepatutnya you tak perlu bayar lagi. So tu bila you bayar by installment, dia memang macam tu. That's how it works. Dan yang D adalah the amount derived from the interest on overdue installment. So semua detail ni you boleh dapat dalam the financial statement tadi tu. So ni adalah hak you. Okay, what if ada failure, the bank refuse to give you the financial statement? So the failure to supply the statement without reasonable cause, keyword dia adalah without reasonable cause, tanpa alasan yang munasabah, the owner is not entitled to enforce the following. So the owner tak boleh enforce the agreement against the hirer. Nampak tak? Just because tak bagi a piece of paper or financial statement, the agreement sekarang ni dah tak enforceable dah untuk dikuatkuasakan terhadap hirer. Ataupun any rights to recover or repossess the good, dia tak boleh nak exercise. Okay, kita akan tengok lepas ni the last subtopic itu on repossession. So ini adalah salah satu hak ataupun rights yang diberi kepada, ialah takkanlah hirer, takkanlah you punya hak je kan, mestilah nak juga tahu apa right owner. So hak owner salah satunya adalah repossession, iaitu menarik balik. So dia tak boleh nak tarik balik barang tersebut, goods tersebut. Dan yang ketiga adalah any contract or guarantee relating to the agreement. So contract of guarantee, kalau you ada guarantor pun tak boleh nak dikuatkuasakan sekiranya kegagalan ini berterusan. Tak. Dan if it is berterusan selama 1 bulan, then the owner shall be guilty of an offence and liable to a fine not exceeding RM1,000. Alright, so itu adalah financial statement. Number 2, hak you yang kedua adalah ada 7 I cakap tadi, right? So number 2 is based on section 10, iaitu right to appropriation of payment. Appropriation of payment di bawah section 10. Okay. So let's take a look at section 10. So alright, so when there is more than one agreement with the same owner and the payment is insufficient to discharge the total amount due under all agreement, the hirer may require the payment be appropriated to a particular agreement or to the satisfaction of the sums due in such proportion. So apa maksud kat sini adalah, contohnya kalau you buat loan beli kereta
BMW dengan Maybank contohnya. So you ada dua loan di bawah satu bank, owner yang sama, iaitu Maybank. So sebulan you kena bayar, maybe bulan tu you hanya ada duit 10,000 je untuk bayar that BMW. So you sebagai hirer, you boleh decide untuk appropriate ni. So ni maksud appropriate, bukannya kalau you direct translate dia jadi sesuai. Tidak. Appropriate kat sini adalah you boleh pecah-pecahkan. Kita panggil appropriate the money tadi tu kepada, you bagi tahu bank, I nak bayar yang 10,000 ni. So daripada 10,000 ni, 3,000 letak kat akaun satu, 7,000 letak kat akaun dua. Yes, you can do that. Alright, itu adalah number 2, dan hak you number 3 adalah section 11. Based on section 11, this is the right to apply for an order from magistrate for goods to be removed. Alright, so tadi saya cakap tentang alamat tadi kan, dalam formation tadi, salah satu detail yang kena ada adalah dalam content dia mesti ada the address where the goods to be kept, kat mana barang tersebut akan disimpan. So your duty sebagai hirer sepatutnya you must keep the goods at where the addresses yang dalam hire purchase agreement tu, because itu adalah tanggungjawab you. Dan pelanggaran sekiranya you move the item ataupun the goods selain daripada address yang dinyatakan dalam tu, that is actually a breach of the agreement. So bila breach, you actually open yourself for a lawsuit lah. You akan boleh kena saman dengan the owner. Tapi itu teori lah. Usually kita pindah rumah, adakah kita bagi tahu bank kan? Tak ada kan. Dia macam ni as I mentioned, this is theory. Selagi tak ada apa-apa yang berlaku, you bayar je kat bank. Bank tak kisah, because at the end of the day, this financial institution, they just want their money back. They just want the customers to service their loan. Asalkan you bayar loan tu tiap bulan, that's it. Dia okay. Dia mesti dapat untung. So, but if we want to follow the law kat sini, right? So, sepatutnya you tak boleh remove tanpa kebenaran. So, contohnya you bagi alamat rumah lama you dekat Gombak, tiba-tiba you dah pindah dekat Perak contohnya. So, sepatutnya you tak boleh remove sesuka hati. So, ini antara benda yang you boleh buat, iaitu you apply dekat magistrate untuk dapatkan satu perintah bahawa yes, you are allowed to move your item from your goods daripada Gombak ke Perak. Itu contohnya. But it is not necessarily means the goods cannot be moved out from the informed address at all. If the hirer would like to remove the goods from its designated site, he may apply. So tu saya cakap tadi, tak semestinya macam, habis tu boleh gerak mana? Taklah. Alright, you masih still boleh gerak. Cuma kalau you nak ubah dia daripada alamat asal tu, maybe permanently sebab you dah pindah rumah dan sebagainya, then you boleh apply kepada magistrate. Alright, so itu nombor 3. Nombor 4 adalah the hirer may assign his right to a third party if the owner consents to such agreement. Alright, so ni adalah hak yang diberikan kepada you, iaitu untuk you assign you punya right ataupun hak. Kenapa you tak boleh assign? Okay, assign ni adalah serah hak. Kenapa you hanya serah hak aja tapi you tak serah hak milik? Because hak milik ada kat siapa tadi kalau dalam hire purchase agreement? Yes, very good. Hak milik berada di tangan bank. Sebab itulah you tak boleh kata, I nak serahkan hak milik. No, you hanya boleh serah hak sahaja. You can assign your rights sahaja to a third party. Dan ini hanyalah sekiranya the owner consent. Itu if the bank consent lah. So, sekiranya, however, if the owner's consent is unreasonably withheld, iaitu owner telah refuse untuk bagi consent secara tidak munasabah, then you can go to court and apply to high court and apply for an order untuk you assign you punya hak kepada third party. So once the consent is given, the owner may require the hirer to settle any defaults under the agreement and may make him pay the reasonable cost in stamping or registering the agreement. So usually kalau dalam in practice ataupun dalam masyarakat kita, usually kat mana kita nampak ni adalah bila orang buat yang sambung bayar tu. Sambung bayar tu, if you follow it legally, you ikut law-nya, actually you kena bagi tahu bank,
then bank akan tukarkan, now dah bukan ada nama you, dan yang akan sambung bayar servis tu adalah the new orang, orang baru tu, the third party tu. Tak kisahlah kat adik-beradik ke siapa ke. Tetapi apa yang orang biasa buat yang selalu jadi dalam masyarakat kita adalah bila you assign, bagi hak you untuk sambung bayar tu kepada makcik, pakcik, saudara ke siapa-siapa lah kan, you tak bagi tu bank because you takut nanti nak kena bayar extra dan sebagainya, so you bagi je kat bank. Dia macam ni, I ulang lagi sekali. Selagi dia tak ada problem, like contohnya your sanak saudara tu bayar je, okay. Dia akan jadi problem tiba-tiba kalau they started to default in their payment, because bank akan kejar you sebab nama still nama you, so tu penting you follow the law, gitu. Sempat promo suruh orang follow law, okay. Alright, section 5 pula, section 5 pula. Yang kelima adalah section 13, if hirer died, his right, title and interest passes to the personal representative. So, the right, title and interest of a hirer is capable to be passed by operation of law to the personal representative upon his death. So, adakah bila mati terus terbatal agreement tersebut? Tidak. Usually, kalau you tengok you punya agreement ataupun your parents punya agreement jual beli kereta, sewa kereta, hire purchase punya agreement, you akan nampak ada satu clause kat situ bahawa dia macam succession clause, iaitu klausa yang akan menurunkan hak ni, iaitu kalau hirer mati, dan hak ni akan pergi kepada personal representative. Dia macam ni, bila kita mati, personal representative ni siapa? So personal representative ni adalah mereka dilantik oleh mahkamah untuk mentadbir harta you. Dalam bahasa Melayu kita panggil dia sebagai pentadbir harta si mati. So dia lah yang akan bertanggungjawab untuk bayar you punya loan. Adakah dia perlu guna duit you? Kan you akan tanya I kan, sebab bila kan nak kena guna duit dia? Taklah, dia akan menggunakan harta si mati untuk bayar loan tersebut lah. Alright. So in a case if the hirer is a company, macam saya cakap tadi, what if kalau yang beli itu adalah company, then when it is wound out, so kalau orang mati, company mati dia bukan tanam tapi dia wound out, kita panggil dia sebagai digulungkan, then the rights pass kat siapa? Dia ada waris tak? Tak ada. Dia ada liquidator. Liquidator ni adalah orang yang dilantik oleh mahkamah untuk menguruskan management of the company, macam mana nak cairkan aset company yang semua, so dia akan dapat untuk pegang, bukan jadi milik dia tetapi untuk maybe dia boleh jual dan sebagainya untuk dapatkan duit dan settlekan semua loan-loan atau hutang yang ada. Apa lagi? Okay, so itu adalah di bawah section 13. Itu yang kelima, ada 7. Yang keenam adalah right to early completion of agreement, iaitu by giving notice in writing to the owner. So a hirer is also permissible to complete the purchase of the goods in order to exercise. This, the hirer must serve a written notice to the owner indicating his intention on or before its specified day. So yes, you boleh tamatkan, tiba-tiba you dapat duit extra ke? Yes, you boleh, for early completion of the agreement. So this right may be exercised, okay, boleh dilaksanakan, hak ini boleh dilaksanakan pada dalam 3 keadaan, iaitu at any time during the agreement punya period. So boleh bila masa pertama, or where the owner has taken possession of the goods. Ni adalah dalam keadaan apabila owner telah pun menarik kereta tu, you tiba-tiba macam okay, dapat duit extra kumpul daripada saudara mara, nak ambil kau, aku tak nak lah. Right? So yes, you boleh buat time tu juga. Ataupun C, where the hirer has returned the good to the owner within 21 days after he received the Fort Schedule notice. Fort Schedule notice ni adalah notis niat untuk menarik kereta lah yang diberikan oleh bank ataupun owner kepada hirer. So mungkin dia macam, alamak sebelum kena tarik, right? Dah, aku bayar semua, dah jangan kacau hidup aku dah. So itu adalah keadaan-keadaannya. Nanti kita akan tengok apa itu Fort Schedule notice, don't worry. Dan akhirnya yang terakhir, you punya hak adalah right to terminate agreement. So kalau tadi adalah untuk bayar awal ataupun habiskan awal, ni adalah untuk batalkan terus agreement tersebut. So the hirer may terminate the agreement, the hire purchase agreement by returning the goods. So yes, boleh by returning the goods, provided that you kena pulangkan barang tersebut lah. Alright. Okay.
The hirer also may require the owner to sell the goods to any person introduced by him who is prepared to buy the goods for cash at the agreed price. Hirer juga mempunyai hak untuk memperkenalkan orang kepada the owner ataupun the bank yang mana orang ni boleh atau bersetuju untuk bayar cash untuk beli kereta tersebut contohnya. It should be noted that if the value of the goods at the time of return is more than the balance outstanding, the hirer is entitled to the difference. Apa maksud ayat ni? Sekiranya contohnya itu adalah kereta Myvi contohnya, you ada hutang dengan bank 20,000 dan you berjaya cari orang untuk bayar 25,000 cash. So kalau ada balance 5,000 extra ni, right? Because hutang you dengan bank hanya berbaki 20,000, that different bank tak boleh ambil. Sorry, excuse me. That different akan diberi kepada you. So tu kalau extra, right? Tak semestinya akan always ada extra, right? So on the other hand, if the value of the goods at the time of return is less than the balance outstanding, then the owner is entitled to the difference which is recoverable as a debt due. So adakah dengan pulang tu senang hati you tak payahlah bayar? No. Hutang tak hutang. Kalau ada 20,000 lagi dan you tak berjaya cari orang untuk bayar, dan bank akan tetap teruskan untuk collect hutang daripada you, dan kalau you gagal, then dia akan summon you sebagai collect hutang lah pula. Alright, itu namanya debt due, iaitu hutang yang tertunggak. Alhamdulillah. Dan now this is our last subtopic, iaitu repossession. This is the rights given by the Hire Purchase Act kepada owner, iaitu hak untuk menarik balik. So tadi kita tengok first schedule, second schedule. Alright, so I believe third schedule has been deleted. Jadual ketiga telah pun di-delete. Alright, okay, so let's take a look at the repossession. So section 16 Hire Purchase Act is the main provision which provides the right of repossession of goods to the owner. So section 16. So section 16 ni lah yang memberi hak ataupun kuasa kepada owner untuk exercise the rights of repossession. So through the fourth schedule notice, the owner has the right to repossess hire purchase good when there is a default by the hirer. Default tu means you tak bayar lah, non-payment of the monthly installment. So however, before the right can be exercised, there are few restrictions or procedures. Adalah because kita ada akta, so ada procedure macam mana you nak exercise you punya rights, yang that must be complied with by the owner. And the owner has authority to repossess the good if they fulfill the requirement of under the procedures tadi. Okay, so kita tengok dulu situation yang pertama. So this is under section 16 subsection 1, iaitu first situation. So section 16 subsection 1 provides that an owner shall not exercise any power of taking possession of goods for any breach of agreement relating to the payment of installment unless the payment of installment amounts to not more than 75% of the total cash price of the goods comprised in the hire purchase agreement. Itu satu requirement, iaitu pembayaran yang telah dibuat mestilah kurang daripada 75% daripada cash price of the goods. Dan kedua adalah there had been 2 successive defaults of payment by the hirer, iaitu 2 kali tak bayar, 2 kali default, 2 kali default. Alright, successively. Apa lagi? Alright, 2 successive default of payment by the hirer and has served the hirer a notice in writing. So selain daripada 2 tu, dia juga perlu serahkan notis kepada hirer in the form set out in fourth schedule. Ni jadual keempat. So that's why dia terus anjak ke jadual keempat. Sebab tadi I tunjuk tadi apa? Jadual ketiga telah pun dipadam.
Yang mana dalam jadual keempat ni dia mempunyai period, notice period selama 21 hari. So after 21 hari, sekiranya hirer gagal menjelaskan tunggakan yang diletakkan di dalam fault schedule tersebut, barulah the owner boleh exercise dia punya hak untuk repossess the goods lah basically. So so kalau you nak tengok fault schedule what is fault schedule? Alright, so this is fault schedule Notice of intention to repossess. Itu notice niat untuk menarik balik. So, very simple tajuk. Kalau you baca, faham. Oh, ni adalah maksudnya kalau aku tak comply dengan notice ni, kereta aku akan ditarik balik. Itu contohnya. So, alright. So, for schedule notice, give the hirer 21 days to settle the outstanding amount. 21 hari untuk settlekan jumlah outstanding ataupun tertunggak. So, after 14 days, another reminder notice known as Regulation 15 notice will be served to the hirer. Okay, ni adalah notice tambahan. So, kalau tadi notice di bawah jadual keempat ni adalah di bawah section 16, subsection 1 yang dikendaki oleh akta. Okay lah, kita ni tak nak nampak macam bank ni berlaku kejam iaitu bagi satu notis terus tarik no so okay, so hari pertama sampai hari 21 kalau ikutkan jadual keempat tadi tetapi disebabkan ada regulation 15 regulation yang telah dibuat oleh minister yang berkaitan mewajibkan bahawa owner juga perlu serahkan satu lagi notis, kali ini notis peringatan semasa 14 hari so lepas 14 hari alright contohnya satu hari bulan you serah notice for schedule, hari ke-15 you kena serahkan notice reminder. Ini peringatan je, bukan for schedule dah, peringatan sahaja kepada hirer tentang look, you kena bayar settle outstanding whatever semua and within this period the hirer must either pay the payment owed ataupun return the vehicle. So hirer perlu bayar ataupun dia perlu pulangkan balik vehicle tersebut dan after 14 days have lapsed dan still tak ada juga 14 days of the reminder tu tadi kan ada 21, so ni 14 days, so ada baki 14 days. After habis 14 days ni juga maksudnya hari ke-22 lah, right, no payment juga, then the owner will issue an order of repossession to repossess the car. So dia pun keluarlah satu perintah kepada tukang tarik contohnya untuk tarik. Okay, so settle situasi pertama iaitu untuk jumlah yang kurang daripada 75% daripada harga cash price. So contohnya kalau kereta tu 100,000 macam saya cakap tadi, kalau dia dah bayar baru bayar 50,000, then you boleh terus je provided dah 2 bulan successively berturut-turut tak bayar okay. So successively tu adalah berturut-turut so boleh tak you macam bayar tak bayar yes lah. Lepas tu you macam nampak bijak lah kan, so macam tak boleh tarik sebab aku memanglah I bayar kurang daripada 75% tapi I tak buat 2 bulan berturut-turut, I bayar gila-gila. Yes, kalau you tanya boleh tak you buat macam tu, yes boleh. You boleh tak you buat macam tu untuk mengelakkan tarik, yes boleh tapi nak cakap tapi ni you know, bila kita buat macam tu dalam credit score kita bila kita nak buat loan lagi ke, nak buat beli rumah ke, beli ada kereta ke, dos yang tak bayar tu dia akan jadi macam titik hitam dia macam titik hitam hati. Alright, so bila financial institution dia tengok report secrets ke apa CTOS ke kan, dia akan tengok you ni adalah not a good paymaster, bukannya seorang pembayar hutang yang baik So apa akan jadi? You rasa tadi you rasa you bijak, right, bayar gila-gila kan, so rasa apa akan jadi? So lepas ni bila you nak buat loan lagi, most probably the bank akan tak nak bagi you loan because dia tahu you ada seorang yang cunning nakal very leceh punya orang. Okay, don't do that. Alright, so itu adalah first situation. Second situation adalah, okay, dia adalah di bawah section 16 1A, section 16 1A. Alright, 1A ni pula untuk situation yang kedua. Kali ni adalah, kalau tadi first situation adalah dia punya bayaran kurang daripada 75% daripada cash price of the goods, but kali ni adalah the amount is more than 75%, tapi
tak bayar tu masih lagi sama, iaitu 2 bulan berturut-turut tak bayar. So, dalam keadaan macam ni, the hirer can only, the owner can only exercise his right to for repossession if he obtains the an order from the court. Kali ni macam special sikit sebab you dah bayar lebih lah kan. Contohnya kalau daripada 100,000 you dah bayar 75%. Kita ni tak nak nampak kejam kan. Saya cakap tadi kita tak nak nampak yang bank tu macam kejam sangat. So kalau dah lebih 75% daripada harga cash price, that means mungkin tiba-tiba time tu you tiba-tiba sakit ke, tak boleh nak kerja, you tak ada gaji, hilang kerja, hilang tutup ke, you know, despite that you dah bayar sebanyak 75%, that means you sebenarnya memang a good paymaster. So disebabkan itu kita bagi you peluang yang lebih sikit lah, iaitu owner perlu dapatkan order atau perintah dari mahkamah dulu sebelum dia boleh menarik kereta you. So if requirement yang tadi tu iaitu installment more than 75%, then fail to pay 2 months successively. So if both requirements are fulfilled, the owner may serve fault schedule notice, which give the hirer 21 day. Masih lagi sama sebab dia fault schedule notice. And accordingly, if the hirer fails to pay, the owner may obtain an order of repossession. So you serahkan notice fault schedule, owner akan serahkan notice, tak bayar dalam masa 21 hari, then owner akan dapatkan pergi mahkamah, apply kat mahkamah untuk dapat satu perintah yang membenarkan mereka untuk menarik balik kereta tersebut. Then dia boleh bagi order tu untuk suruh ejen untuk tarik kereta you. Okay, tu adalah situasi kedua. Alright, dan last situasi ketiga adalah di bawah section 16 subsection 1C. Okay, remember I cakap tadi pasal kenapa ada huruf ABC ni? You remember kan? Okay, so section 1C provides that in the situation where the hirer has died. Kali ni adalah apabila hirer mati pula. So the fault schedule notice will be issued if representative of the deceased of the hirer fail to settle the debt for 4 months successfully. Alhamdulillah, excuse me. Alright, so kalau orang biasa yang hidup 2 bulan tak bayar akan boleh diserahkan fault schedule notice. Tapi untuk orang yang dah mati, kita bagi tempoh lama sikit lah untuk dia punya pewaris untuk untuk bayar hutang, iaitu 4 bulan. So kalau lepas 4 bulan tak bayar juga, barulah the owner boleh serahkan notice fault schedule ni. So apa lagi? Okay, so however, it is important to note that if the owner has reasonable grounds for believing that the goods will be removed or concealed by the hirer, he need not to comply with section 16 subsection 1. So requirement untuk notice ni adalah perlu, tetapi notice di bawah fault schedule adalah perlu, tetapi sekiranya hirer berjaya, sekiranya hirer ada reasonable ground, iaitu alasan munasabah, dia kata, oh kalau aku bagi notis ni nanti diorang bawa lari, nanti hirer bawa lari kereta ni ataupun dia sorokkan kereta ni kan, lah aku tak dapat tarik. So kalau dia ada that reasonable ground, then dia boleh dispense this requirement, dia tak payah serahkan. But of course the burden of proving, iaitu beban untuk membuktikan bahawa you punya owner punya reasonable ground tu adalah berasas ataupun tidak, dia terletak kepada owner. Kalau dekat court nanti owner gagal buktikan bahawa dia punya ground tu tidak berasas, then too bad, the whole procedure akan jadi invalid because dia tak follow dengan they fail to comply with the procedures. So you kena be careful lah on that. Alright. Okay, so habis fault schedule notice. Alright, so apa lagi yang penting, iaitu kita tengok pula section 16 subsection 3. So after fault schedule notice, so the owner must serve in writing a 5th schedule notice. Ni notice di bawah jadual. Kelima pula, on the hirer and every guarantor, kalau ada guarantor lah, within 21 days after the owner has taken possession of the goods. Okay, mari kita tengok apa itu 5th schedule notice. So 5th schedule notice adalah here. Notice to hirer under section
60. Now that the goods you hired have been repossessed, you will be entitled to get them back if within 21 days you require the owner by notice in writing signed by okay. Alright, so notice ini adalah notice yang menunjukkan bahawa look, lebih kurang konten macam ni, look, I dah tarik you punya kereta, so kalau you nak balik kereta ni, you kena bayar semua. So you listkanlah apa semua yang you kena bayar, termasuklah kos-kos. Ni masalah dia. Kalau you tak bayar bulanan kat bank, you hanya perlu bayar that bulanan sahaja, right? Tapi apa akan jadi sekiranya bank telah menarik kereta tersebut? Bila you nak dapatkan balik kereta tersebut, you kena juga bayar kos bank tersebut, hire orang dan sebagainya. So now tak apa pasal, you kena incur additional cost, dan jangan lupa ada lagi interest, right, yang masih running. So yeah. Alright, and then apa lagi yang penting, iaitu section 16 subsection 4 requires the owner must provide a receipt in respect of the goods one he repossessed. So ni adalah berkaitan receipt, so iaitu after dah tarik kereta dan ni receipt. So lain receipt ni maybe just nak bagi tahu bahawa dia dah tarik je, tapi fifth schedule notice lebih detail, iaitu dia akan bagi tahu berapa hutang yang you kena bayar kalau you nak balik semula kereta ni. Alright, so section 17 subsection 1 pula dia kata apa? During the repossession period, the owner may sell the goods or item repossessed only with the written consent obtained from the hirer. However, after the expiration of the 21 days notice under section 16 subsection 3, he can sell it without the hirer's consent. So, lepas fourth schedule notice, kereta kena tarik and then diberi fifth schedule notice, iaitu tempoh 21 hari untuk dia selesaikan untuk dapatkan balik kereta ni. Kalau tidak, then after 21 days of fifth schedule notice, the owner boleh jual kereta ini. Sebelum tamatnya 21 hari itu, then you tak boleh jual kecuali the hirer give his consent untuk kereta tersebut dijual ataupun goods tersebut dijual. Dan sekiranya gagal mematuhi requirement di bawah section 17 subsection 1 ini, subsection 2 provides that the owner shall be guilty of an offence if it does not follow subsection 1 tadi. So please read Pang Brothers photo ni. Alright, apa lagi yang penting, section 18 subsection 4A provides that the sale of the item repossessed is based on public auction and the owner must serve the hirer a copy of notice not less than 14 days from the date of the auction is to be held. So kalau you nampak, right, fourth schedule notice memberi tempoh masa selama 21 hari. After that, fifth schedule notice memberi another tempoh 21 hari. So 20, 20, 40, 42 dah, lebih daripada sebulan. And then lepas dah habis tu nak boleh jual pula melalui auction. So kena pula bagi di bawah 18 subsection 4 paragraph A, kata kena bagi 14 hari notice sebelum tarikh lelongan tersebut. Yang because dijual ni perlu dijual secara lelongan based on public auction. So actually almost 2 months lah, I would say 14, 42, 32. Yeah, 2 months macam tu. So actually, in a way kita nak tunjuklah bahawa tak adalah bank ni kejam sangat, macam terus jual, rampas terus jual. So semuanya ada masa yang secukupnya, at least macam 2 bulan tu untuk tu sebenarnya bukannya untuk you relax, tu sebenarnya adalah untuk memberi masa kepada hirer untuk cari duit dan try untuk settlekan the hutang tersebut. Dan 18 for paragraph B pula kata the owner must also give the hirer an option to purchase the good at the price which the owner intended to sell. So boleh tak kalau tiba-tiba masa lelongan tu hirer ada duit dan nak beli pada ketika itu? Yes, boleh. Okay, so tu adalah repossession. So kalau dia keluar apa step or procedures, ni lah semua you kena letak.
Okay, apa pula rights you selepas repossession? Okay, after repossession, apa lagi yang you boleh buat? Can a hirer request for re-delivery after the goods have been repossessed? The answer is yes. So, pursuant to section 18, subsection 1, paragraph A, 1 Roman, within 21 days of the repossession, iaitu selepas menerima fifth schedule notice, the hirer may request the owner to re-deliver the goods by giving a notice in writing. Because remember, fifth schedule notice adalah notice memaklumkan bahawa, look, you punya kereta dah ditarik, if you want this car back, please selesaikan semua outstanding ni. So, yes, the owner boleh bagi notice in writing kepada, the hirer boleh bagi notice kepada owner, notice in writing, yang kata dia akan bayar semua ni dan please deliver back the car ataupun the goods to me. Alternatively, based on subclause 2, Roman 2, the hirer may also choose to require the owner to sell the goods to any person introduced by the hirer and also to recover from the owner if the value of the goods exceeds the debt amount payable as stated in section 18 subsection 1 paragraph B. So kalau dia tak nak lah, kalau tiba-tiba dia boleh jumpa, tu tadi yang pertama, dia kalau dia nak bayar dan nak balik semula goods tu kan. Alternatif yang kedua ni adalah yang macam I cakap sebelum ni tadi, iaitu kalau dia dapat owner, dia dapat third party yang willing untuk beli dengan harga yang lebih tinggi, contohnya dia bayar cash, then dia boleh bagi tahu owner bahawa, look, I dah jumpa prospective buyer dan he is willing to buy it and more than my hutang, my debts towards your bank. So yes, dia boleh exercise that right dan the balance tu dia boleh dapat. Okay, subsequently, after serving a written notice on the owner, section 19 subsection 1 explain if the hirer wishes for a re-delivery, he may pay to the owner. Okay, so bila dah diserahkan, hirer telah diserahkan notis di bawah jadual kelima, fifth schedule notice, so kalau dia nak re-delivery of the goods, nak suruh dihantar balik semula kat dia lepas dia kena tarik, so dia kena bayar dekat owner the amount due, the remedies for any breach dan juga the cost incurred in taking possession. So itulah saya cakap tadi, dah banyaklah cost tu. Buatnya kalau ada lagi cost kau tambah macam cost of storage, dia simpan kat store dia, then maybe you juga akan kena bayar sebagai hirer. So after the hirer settle this payment semua ni, barulah the owner mesti, tak boleh simpan dah, dia mesti return the goods to the hirer and consider nothing has gone wrong and as if the breach has not occurred, based on section 19 subsection 1. So, section 19, subsection 2, A and B further illustrates that in cases where the breach of agreement has not been remedied, means the hirer still failed to settle all the amount due within 21 days after making a request for re-delivery. That means dia kata nak bayar, dah suruh dah orang tu bank untuk re-delivery, tapi dia tetap tak bayar juga. Selepas 21 hari notice in writing yang dia bagi tu tamat, dia still tak bayar juga, then the owner has the right to repossess the goods provided the notice is initially given to the hirer to remedy such breach. Ni macam dah ulang balik semula dah. Alright, so ya, itulah dia. Lain tu ya, you boleh dah baca. Alhamdulillah, so we finish with 4 chapters, law of contract, law of agency, law of sale of goods dan juga law of hire purchase for business law. Alhamdulillah, it's a very productive day during this control movement order. Alright, so terima kasih kepada semua yang menonton. Saya harap semua yang tengok faham, dan kalau tak faham boleh je, maybe I akan post this video dekat YouTube, because until now I have not decided macam mana I nak buat benda ni, right? So maybe I akan post this thing in YouTube untuk kebaikan dan manfaat semua orang, I hope. Dan kalau ada apa pertanyaan, maybe boleh tanya dekat bawah kot, right? Or any other medium of communication yang that will be available from time to time yang you tahu untuk contact I.
So terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kerana mendengar seorang se-Ashraf membebel panjang lebar. I know bila kita bercakap tentang ilmu ni tak adalah benda yang menarik untuk kita dengar kan. Tapi terima kasih banyak kepada yang mendengar dan I hope benda ni bermanfaat. Dan kalau you rasa benda ni bermanfaat, bolehlah share dekat sanak saudara, kepada kawan-kawan siapa-siapa. Dan so hopefully semua ilmu ni dapat melekat kat kita, dan kalau untuk you yang nak jawab exam dengan ilmu ni, dapatlah jawab dengan mudah. Alright, so terima kasih yang mendengar. Semoga kita jumpa lagi insyaAllah. Kalau I rajin lagi rasanya macam tak ada dah kot. So yeah, shall we end our class with tasbih kifarah suratul as? Alright, so my last word, thank you so much for being great students for me. Sebab pula. Alright, okay, bye. I'll just going to stop it. Bye.